Dobby, Ram, bolo Ram. Ram, bolo. Dobby. Bolo Ram. Dobby. Ram. Bolo. Good. Good, good. Good boy, good boy. Sit down again, sit down. Bolo Ram. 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 Nahi. Speak nahi bola. Ram. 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 Try beta, try. Dobby, good boy na. Ram. No, no, no. Ram. Ram. Bolo, Ram. No. No, no. Ram. Ram. Gadhira. Pishu bolo Ram. Ram bolni. Sit bolna. Sit, sit. Ram. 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 Bolo Ram. Ram. Nahi, nahi. Ram. Ram. Bolo. Ram. Good boy, good boy. Sit down, Ram. Sit down. Sit down.